Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. PMX kata, tokoh-tokoh korporat ini, orang-orang korporat ini semuanya sayang dekat dia, semuanya hormat dekat dia dan juga semuanya mahu membantu negara. Sebab itulah pada zaman dia menjadi Perdana Menteri, kutipan cukai begitu tinggi rekod dalam sejarah dan tidak ada orang yang lari dari bayar cukai. Tapi betul ke benda tu sebenarnya? Kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa sejak tahun 2023 kot saya melaporkan yang kerajaan perpaduan madani ini dia begitu agresif sekali mengkutip cukai dan sebagainya. Tak kira cukai pendapatan ataupun penambahan cukai-cukai untuk rakyat. Pelbagai lagi lah dan kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, KDNK kita ni masih lagi agak stabil jugalah. Walaupun tidaklah setinggi zaman PN, tetapi masih lagi agak stabil. Walaupun kita tahu yang kita punya ekspor ke, kita punya FDI ke apa-apa ke kan, tidak mendapatkan hasil yang memberangsangkan, sebab kita pun tahu kan, memang kita punya ekonomi bab begitu memang tengah drop pada ketika ini. Tetapi oleh kerana kutipan cukai yang banyak, maka kerana itulah pendapatan kita, hasil kita masih lagi bolehlah sustainable. Dan pada baru-baru ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa untuk tahun 2024 kutipan cukainya sebanyak 184.8 bilion ringgit begitu luar biasa kata Perdana Menteri ini menunjukkan tokoh-tokoh korporat ini tak lari dari bayar cukai semuanya menunaikan tanggungjawab kerana beliau ialah Perdana Menteri macam itulah lebih kurang tuan-tuan dan perempuan dan anak-anak apa, apa pun lambunglah cakap tengoklah tokoh-tokoh korporat ini sayangkan Perdana Menteri kerana itulah mereka bayar cukai tak culas langsung membolehkan kita memperolehi kutipan cukai yang tertinggi dalam sejarah luar biasa tuan-tuan dan perempuan sekalian tetapi persoalannya betul ke macam tu? Dia macam ni lah tuan-tuan dan perempuan sekalian. Di saat kita ini masih lagi hendak banggalahkan berkenaan dengan kutipan cukai yang banyak ini, cumanya ada beberapa persoalan yang boleh kita tanyakan. Nombor satunya, betul ke kutipan cukai yang banyak itu bernatijahkan daripada orang-orang korporat ini tidak lagi bayar cukai atau bagaimana? Sekarang ini macam ni. Kita semua tahu yang kos kehidupan kita makin lama makin tinggi. Harga-harga barangan, harga perkhidmatan dan sebagainya meningkat naik dengan mendadak. Macam contoh bil elektrik bukan sekadar tengah-tengah Julai ini yang akan naik. Tetapi memang dah naik sekian lama. Anda tahu, jangan tipu diri sendiri. Tak kira lah anda ni siapa, anak papa ke apa-apa ke. Jangan tipu diri sendiri. Sejak Madani ini mentakwi negara kita ini, dah beberapa kali bil elektrik kita naik tanpa kita sedar. Betul tak? Dan of course lah kita lihat TMB setiap tahun mencatatkan keuntungan yang jauh lebih banyak berbanding tahun sebelumnya. So, kalau keuntungan lebih banyak itu apa? Takkan tiba-tiba pula order bertukar menggunakan peralatan elektrik dengan berganda-ganda lebih banyak kan berni tahun lepas betul, betul tak? Of course lah keuntungan mereka naik bila tarif itu naik. Nampak tak kat situ? Dan bila tarif mereka naik, sebagai contoh ni contoh MB eh. Bila tarif mereka naik, of course lah bilangan pendapatan mereka yang secara kasar memang akan jadi lebih banyak berbanding tahun sebelumnya. Dan bila pendapatan mereka itu menjadi lebih besar, of course lah cukai yang bakal dibayar juga lebih besar. Kita ambil contoh mudah. Nombor-nombor ini mungkin kurang tepat. Tetapi sekadar satu contoh mudah. Katakanlah, keuntungan TNB pada tahun 2023 katakan lebih kurang RM40 bilion. Ringgit. Dan katakan, kerajaan mengetik cukai sebanyak 20% dari TNB daripada pendapatan mereka. Maka pada tahun itu, TNB telah membayar sebanyak RM8 bilion ringgit kepada kerajaan dalam bentuk cukai. Katakanlah tahun 2024, keuntungan TNB dikarenakan kenaikan tarif dan sebagainya meningkat kepada 80 bilion ringgit sekeliknya dia meningkat and then cukai berkatakan sama 20% tidak ada peningkatan maka jumlah kutipan cukai yang dicatatkan oleh TMB ialah sebanyak 16 bilion ringgit pula nampak peningkatan sekali ganda jadinya di situ pun dah menunjukkan betapa contohnya bagaimana kutipan cukai kita pada tahun 2004 lebih banyak berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya itu yang pertama yang keduanya, sekarang ini kita semua tahu yang kita begitu banyak sekali kena bayar cukai. Macam-macam jenis cukai tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Cukai dekat Shopee, Lazada sebagai contohnya SST yang diperluaskan cukai di ST. Segala apa cukai. Kalau anda ikuti saya punya channel ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anda pasti tahu yang memang saban waktu kerajaan ini memperkenalkan lebih banyak cukai untuk rakyat. Setiap kali bajet setakat itu kita menunggu cukai apa pula yang bakal dikenakan. Nampak? so bila kutipan cukai itu lebih banyak dan punya lubangnya maka kutipan pun akan jadi lebih banyak juga jadi bila itu berlaku sudah tentulah ianya ia akan menyumbang kepada peningkatan kadar cukai tersebut ini bercerita perlaksanaan e-invoice yang dilaksanakan oleh kerajaan bermula tahun lepas kepada company-company yang mempunyai revenue sebanyak RM100 juta ringgit. belum lagi kita cerita berkenaan dengan orang-orang yang ditolak PSB gila-gila -gila. ramai tau rungutan dekat social media pada ketika ini yang menyatakan bahawa memanglah kutipan banyak sebab kerajaan begitu agresif sekali tarik PCB. Dan jumlah tarik itu pula kadang-kadang lebih banyak berbanding yang sepatutnya. Jadi oleh kerana itulah revenue makin lama makin banyak. Jadi bukanlah dek kerana tokoh korporat ini sayang dengan PMX menyebabkan mereka ini tidak lari dari bayi cukai dan menantijahkan kunti paling banyak. Tetapi oleh kerana banyak sangat benda yang boleh dicukai ataupun yang kena dicukai maka itu menyumbang kepada peningkatan kunti pencukai pada tahun 2024. Anda faham benda itu eh? Ini mudah saja common sense tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi, soalan yang paling besar, adakah jumlah besar ini merupakan satu jumlah yang boleh dibanggakan dan juga merupakan satu petanda signifikan konon-kononnya ekonomi negara kita ini maju? Sebab ada juga anak papa kata, tengok kutipan cukai kita terbesar bermaksud ekonomi kita tengah prosper, lebih banyak benda yang boleh kan? Saya dah beritahu dah, cukai-cukai ini kadang-kadang kita tak boleh nak elak. Kadang-kadang memang contoh tarif elektrik, kita tak boleh bayar elektrik lebih murah. Melainkan kalau kita tak pakai benda rating langsung. Tetapi kita kena bayar benda yang sama. Penggunaan yang sama tetapi pada kadar yang lebih tinggi. Nampak? Tapi tak takpelah. Bukan itu cerita dia. Sekarang ini nak tahu ekonomi kita prosper atau tak berdasarkan kepada kutipan cukai. Anda kena buat perbandingan dengan kutipan cukai pada tahun sebelumnya. Kalau perbezaannya besar katalah 3, 4, 5% maknanya okey fine ekonomi kita memang sangat-sangat cantik 1% mungkin okey lah tapi macam tak short sangat kalau kurang dari 1% bermaksud ekonomi kita sebenarnya tengah stagnan ekonomi kita tak berkembang pun baik pada tahun 2003 tuan-tuan dan puan-puan sekalian kutipan cukai yang telah dicatatkan oleh lembaga hasil ialah sebanyak 183.34 bilion untuk tahun 2004 kutipan cukainya yang diumumkan oleh Perdana Menteri ialah 184.8 bilion ringgit. Peningkatan lebih kurang hanya 1.5 bilion sahaja. Tak banyak pun ataupun secara relatifnya peningkatan hanyalah sebanyak 0.8%. Anda tanyalah mana-mana pakai ekonomi. Jangan tanya saya. Saya ini bukan pakai ekonomi. Tetapi anda tanyalah mana-mana pakai ekonomi seandainya kalau perkembangan atau peningkatan kadar kutipan cukai tak sampai 1%, 0.8% dalam kes kita ini bermaksud ekonomi kita sebenarnya tengah stagnan. Tak berkembang mana pun. Dia tak naik gila pun. Kenaikan ini memang akan naik. Tiap-tiap tahun kutipan cukai akan meningkat sebab tiap-tiap tahun harga barangan akan meningkat. Tiap-tiap tahun harga perkhidmatan akan meningkat. Benda tu memang tak lewat apa. Yang itu kalau kutipan cukai kita menurun, sama ada negara kita dah kurang kutipan cukai ataupun tiba-tiba saja harga barangan negara, negara kita ini turun mendadak. Yang nombor dua, dua tu memang confirm tak lah kan. Tetapi tiap-tiap tahun kutipan cukai akan meningkat, akan meningkat, akan meningkat. Tetapi peningkatan sejak tahun 2003 dengan 2004 ialah sebanyak 0.8% saja. Bermaksud ekonomi kita ini sebenarnya, saya katakan tadi, tidak meningkat mana pun. Tidak berkembang mana pun. Dia stagnan saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi itulah dia. Benda ini yang kita kena faham. Jangan kita dibuaikan dengan angka-angka tanpa perbandingan yang betul-betul relatif dan juga tanpa sebarang analisis yang betul-betul jitu dan mampan terutamanya dia mereka yang memang pakar tentang ekonomi ini pakar yang sungguh lah ya bukan pakar menjilat kalau pakar menjilat oh semua bagus je kan tengah dunia tetapi kena cari orang yang pakar betul-betul baik -betul ekonomi yang boleh berikan pandangan yang tidak berbelah bagi saya pun bukan pakar ekonomi saya cuma ceritakan faktanya saja dekat anda untuk anda fikir sama-sama tetapi daripada semua ini tuan-tuan dan sekalian soalan paling besar kita nak tanyakan sekarang ini, Perdana Menteri berbangga. LHDN berbangga. Kutipan cukai yang tertinggi dan sejarah dan sebagainya. Tetapi, kita semua tahu. Faktanya, hakikatnya, kutipan cukai kita sebenarnya, dia macam tak bergerak. 0.8% saja perbezaan. Jadi, oleh kerana kutipan cukai itu tidak bergerak sangat, soalan paling besar. Di mana sebenarnya kemakmuran yang dibangga-banggakan oleh kerajaan perpaduan badan ini? Macam tak makmur pun sebenarnya. Sebab dia tak berkembang pun ekonomi itu ataupun sekadar satu ilusi ekonomi atas kertas yang sebenarnya tidak direalisasikan. Tetapi menyebut tentang benda yang belum direalisasikan ini, ada satu benda lagi nak cerita dengan anda. Tapi itu video lain pada masa akan datang. Cumanya, sekali lagi saya nak beritahu anda, Kutipan cukai banyak itu, nombor satunya berkemungkinan bukan disebabkan oleh orang-orang kaya T15 maha kaya ini jadi baik dengan Perdana Menteri dan tak lari dia bayar cukai. Tetapi disebabkan oleh peningkatan kos, peningkatan harga barangan, peningkatan harga perkhidmatan menyebabkan korporat-korporat ini mencatatkan pendapatan yang lebih besar justru kutipan cukai yang lebih besar juga. Nombor duanya, cukai yang banyak ini juga datangnya daripada penambahan begitu banyak sekali cabang cukai. Cukai DST, cukai jualan, cukai ini, cukai ini sebagainya kan yang diperkenalkan oleh Madani sejak sekian lama. Termasuklah e-invoice dan pelbagai perkara lagi. Dan nombor tiganya, walaupun dengan segala penambahan cukai, walaupun dengan segala jenis cukai yang dibanyakkan, tetapi kutipannya hanyalah beza 0.8% saja berbanding tahun sebelumnya. Tak berkembang mana pun sebenarnya tuan-tuan dan puan Dan saya rasa mungkin dah tiba masanya Datuk Seri Rafiz Ramli mengeluarkan formula yang ampuh untuk memastikan yang ekonomi kita tidak stagnan seperti mana yang dibuktikan oleh kutipan cukai ini. Datuk Seri dah dapat Datuk Seri itu buatlah kerja. Tanya kamu raja formula mana formula kamu? Memang bahlul formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecik-kecik takda mampus, seorang besar menyusahkan orang Dah tua pun bodoh Memanglah kita orang kerajaan, yang jadi sekarang ni formula lah tu